আসল এই মিস্ত্রি যাবে না বাংলায়? হ্যাঁ Guys, I am now miner. Today I am engineer, and I am worker, and I am labor. All. अपन का बिना देखे बिना भी होता है देख। और इधर का थोड़ा सा सही था। बुरा बना होना मानोगे तो भाई। बुरा नहीं बना। वे तो मैं करता हूँ। माला। ये तो वो ही क्या? माने माने भी खा मैंने माने। माँ बाने के लिए उसे देख रहा ना माँ। Zira bana kan bini nama ku mana English born. Hah? English born. Bini nama. Wah. Permanen jadi bini. Eh permanen dah kan aja yo. Permanen ni. Ia under me gus ke sah. Eh? Nau je lah. Mana. Bini teh kung sana. Tawa dia mana? Tawa dia mana? Ia dek. Sata dan nangan. Si bila seni. Seron naik. Bismang. Seron lah. Hah? Seng sana kasi baru lagi ni mana? Makasi salah tali itu lagi ni mau bayang. Makasi kau sih main banyak tukar banyak kali. Allah tu lah. Ini bulan berapa? Kamu lagi ke? Kamu sah dengan dia. Kamu saya kena ibu kerja, bukan orang buang dia. Jadi nombor satu. Liar. Liar saya betul tak? Panen kasih ni. Liar betul ya, worker betul ya. Atau rajin dia. Besi modal berapa kerja? Nakom. Berapa? Berapa nombor dah? Ini saya sebenarnya baru lupa ni. 4x1. 1x4, 4x1. You know. Ini pun nak malah ni baru kanan ni mesti ada lagi kerja semua kan kan. Nanti aku tunjuk. Cepat dah. Cepat mas ramah maring juga lah. Eh lagu ni. Mereka. Nol buat hati sih mana neng? Nol buat hati sih kan? Ayah, guys. Agak dia. Misteri ya. Oh,
ไม่ไปไปสลาวดึงกูเรียกอุ่นเพื่ออะไรนี่พี่ตาร์ไรไอ้ดอดบุ้ยเชยเจ้าไป